il <laughs> reset <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa amma ba'd Kita sambung lagi tilawah, faham dan tadabbur Ayat yang ke-83 Surah An-Nisa' أعوذ بالله, من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به واذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم <applause> ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا صدق الله العظيم wa idza dan apabila jaahum datang hum kepada mereka mereka tu siapa ini sebahagian ulama tafsir menyatakan ini adalah dari kalangan orang-orang Islam yang lemah. Lemah pegangannya. Ataupun ia juga boleh kembali home mereka ini kepada orang munafik. Apabila datang kepada mereka orang Islam yang lemah ataupun orang-orang munafik amrun suatu perkara berita minal amni daripada keamanan kemenangan benda-benda <coughs> yang baik ketenteraman awil khaufi ataupun berita tentang perkara yang menakutkan kekalahan ya pencerobohan apa yang berlaku kepada orang Islam yang lemah pegangan agama ya maka kita boleh melihatlah kita perhati diri kita sebab bila kita tadabbur Quran ini semua yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu kita perlu merasakan Allah Bercakap dengan diri kita ha, Maka di sini Ada satu uh, Sikap Yang berlaku kepada orang-orang Yang lemah pegangan agamanya Ataupun orang-orang Yang dirinya, dalam dirinya Ada sifat nifak, yang tidak suka Kepada agama ini Bila datang satu berita, sama ada berita Baik, ataupun berita Buruk Mereka akan cepat menyatakan Aza'u Bih, mereka akan segera menyebarkannya tanpa usul periksa. Dan orang-orang yang hatinya ada penyakit, dia akan membuat tokok tambah di dalam penyebaran berita. Jadi berita itu jadi berita yang dia pun tidak semak, tidak pasti, tetapi orang yang ni mungkin kita boleh masuklah orang yang lemah pegangan agama dia dia suka menyebar-nyebar berita yang tidak pasti yang boleh menyebabkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam mengganggu ketenteraman ataupun keselamatan negara Madinah pada ketika itu dan perangai yang macam ni selalu dibuat oleh orang-orang munafik Sebab uh, di sini kata para ulama kerana ayat ni turun kepada orang Islam yang lemah pegangan agamanya. Ada ataupun lebih cenderung orang yang lemah itu adalah terkena kepada orang-orang munafik yang zahirnya tu muslim bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi hatinya kufur ingkar dan mereka itu memusuhi agama jadi uh, perangai mereka ini dia suka sebar berita kalau berita tu berita kemenangan Islam dia akan tambah yang menjadikan uh, macam tu pula ya yeah? yang menjadikan berita tu jadi berita-berita yang tidak betul sama ada berita itu berita tentang uh, perkara yang baik ditokok tambah dikurangkan ataupun berita tentang keselamatan, kekalahan, nih pencerobohan tetapi dia cerita dalam bentuk orang jadi takut, panik dan sebagainya. Ha. Biasanya yang buruk-buruklah. Sebab di dalam Islam yang buruk-buruk ni kita kena simpan dulu. Jangan cerita. Kalau yang buruk tu betul, betul lah. Yang bu buruk, tu betul, kita cerita kat orang, itu namanya ribah, mengumpat. Mengumpat. Eh? Ya? Ha. Kalau cerita tu, cerita buruk, tapi cerita tak betul. Ha. Orang Melayu sebut fitnah. Orang Arab sebut Buhtan. Bohtan ni berita palsu Berita tak betul Tapi sebab kita berdengki Ada tujuan-tujuan untuk menjadikan orang ragu Jadi itu dipanggil bohtan atau fitnah Fitnah ni banyak juga berlaku Mengumpat pun kita mengata orang Keburukan orang pun Berlaku juga Ini semua benda-benda tak baik lah Dan yang di dalam ayat ini dia lebih pada satu berita yang tidak pasti tapi kita terus forward kita sebar itu dipanggil ifk berita buruk berita buruk ini berlaku seperti uh, tuduhan orang munafik apabila mereka nampak sayyidah aisyah berada di belakang dengan seorang sahabat Di dalam perang bani Mustalik balik perang sayyidah aisyah tertinggal kat belakang sebab kalung dia tercicir dia pun cari sehingga tentera Nabi SAW meninggalkan Sayyidatina Aisyah tanpa disedari cuma sahabat yang bahagian belakang tinggal seorang dia memeriksa apa-apa lagi barang-barang yang tertinggal terjumpa lah Sayyidatina Aisyah maka apabila sahabat Safwan bin Mu'attal bawa Sayyidatina Aisyah tak bercakap dinaikkan atas unta Sayyidatina Aisyah Safwan ni tunduk tak bercakap tapi bila sampai kepada tentera Islam maknanya orang munafik ni ada dalam tentera Nabi maka dia menyebarkan berita tentang Sayyidatina Aisyah isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berzina terus semua di forward kan berita-berita itu sehingga Madinah menjadi huru-hara. Keamanan negara Madinah, ke kepercayaan kepada Nabi jadi kelangkap. Jadi ter terganggu sedangkan dia adalah satu berita yang dibuat oleh orang munafik. Itu fitnah. Tetapi perbuatan suka menyebar ini itu dipanggil ifk. Menyebar berita yang tidak pasti. Maka antara perangai orang munafik ini ialah dia tidak suka menyemak berita asalkan dia rasa uff ini kena pada kita ni ini kesempatan yang terbaik untuk kita sebar maka dia akan menanamkan keraguan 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 macam tu jadi berita-berita ni kadang-kadang benda yang dirancang sebenarnya dari segi uh, perang psikologi uh, Media itu siapa yang bermusuh dia akan merancang sesuatu yang tak baik Kalau kadang-kadang Orang-orang yang buat baik ni Ditonjolkan jahat Sedangkan watak jahat tu adalah Seorang dua orang Misal kata Tafiz Ditangkap seorang guru Ustaz Panjang jambut dia Dia Apa ni kerana uh, Melakukan Jabulan sebenarnya semua sekolah ada semua asrama ada kes-kes yang macam tu tapi macam mana kita nak uh, tonjolkan supaya orang tidak percaya kepada sekolah agama tahfiz maka tunjukkan oh, orang kata memang tahfiz ni tak berguna lah apa semua ya sedangkan ada 99 lagi kebaikan tapi satu kesalahan ialah betul tetapi diportretkan dengan cara yang tidak betul akhirnya orang ragu pada agama seolah-olah institusi agama ini, ini kerja dia sedangkan terlalu banyak lagi kebaikan-kebaikan dan keburukan yang sama malah lebih banyak pada tempat-tempat yang lain tetapi tidak mahu ditunjulkan ha jadi maknanya kita jangan jadi seperti mana orang yang disebut oleh Allah dalam ayat ini ada berita yang menguntungkan mereka akan cepat sebar. Jadi di sini Islam mengajar kita satu adab menerima berita. Di sini kata para ulama ayat ini menjadi dalil bahawa berita yang tersebar kita tidak boleh ambil melainkan daripada ya. Yeah, orang yang ada ilmu dan pengetahuan ataupun kepakaran di dalam bidangnya ini adab kita supaya kita tidak menjadi munafik munafik suka sebab cerita cerita ini akan menjadikan orang ragu akan mengganggu kebaikan-kebaikan yang sedang berlaku dan ini adalah yang sebenarnya asal perangai manusia Manusia ni apabila tidak berpegang kepada agama maka dia akan suka menyebar berita-berita yang boleh men mengganggu gugat kepercayaan orang kepada kebaikan pada orang yang beragama, pendakwah-pendakwah dan sebagainya. Ha. <coughs> maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut di dalam ayat ini selepas itu Allah menyatakan apakah sikap yang betul walau radduhu dan kalaulah mereka orang-orang munafik tadi ataupun orang-orang yang tidak kuat pegangan agamanya mengembalikannya berita tersebut ila rasul kepada rasulullah sebab turunnya ayat ini ketika zaman nabilah ya, untuk membetulkan sikap-sikap yang tidak betul yang berlaku kepada orang yang tidak tidak beragama sebenarnya. Ha, sepatutnya kalaulah mereka mengembalikan berita tidak menyebarkan bagi tahu nabi sebagai ketua negara masa itu. Wa ila ulil amri dan beritahu kepada ulil amri. Jadi ha, ulil amri ini Uh, kalau kita terjemahkan ini pemimpin nah, tetapi makna pemimpin yang beriman pemimpin yang berpegang kepada agama sebahagian ulama apa ni menyatakan ulil amri itu ialah kembalikan kepada ulama ataupun orang yang pakar pada bidangnya dan begitu juga dikatakan ulil amri ini orang yang pakar tu ahlul ijtihad kalaulah mereka kembalikan dapat berita, rujuk dulu kepada orang yang pakar di dalam bidangnya. apa apa ni? Apa akan terjadi? La alimahu. Nasaya akan mengetahui akan berita tersebut. Alladzina oleh orang-orang yang yastambitunahu. Yang boleh menilai, mengkaji, menafsir berita tersebut ya, dari kalangan mereka ni. Jadi maknanya di sini dikatakan hendaklah dikembalikan sesuatu berita tu kepada orang yang pakar ataupun orang alim ataupun orang yang mempunyai kelayakan untuk menilai berita tu betul ataupun salah. Hatta kalau berita itu betul, tidak semua yang betul itu perlu disebar. Ha, itu masalah kita. Kalau betul itu kita sebar. Tidak semestinya. Tidak semestinya. Sebab kadang-kadang ada benda-benda yang betul. <coughs> yang kalau kita bagi tahu, dia jadi lagi teruk. Berita-berita yang betul itu kadang-kadang menguntungkan musuh. Menguntungkan musuh. Kalau diceritakan secara betul. Sebab kita berada dalam situasi musuh sentiasa. Musuh-musuh. Islam ini, sentiasa mengambil peluang untuk mencantas, mencantas semua kebangkitan-kebangkitan dan semua usaha-usaha untuk kembali kepada agama ini. Dia akan cari jalan. Semua itu. Sebab itu, tidak semua yang betul pun kita perlu sebah. Apatah lagi yang salah. Jadi, ada kata-kata hikmah menyebut. Dia kata, laisa kullu Ma yu'lamu yuqal. Tidak semestinya semua yang diketahui semua nak dicakap. Ni, eh? Yeah. Maknanya orang yang suka forward berita ni cakap ni. Ini orang yang tidak ada agama sebenarnya. Yeah. Sebab Allah suruh selidik, kembalikan berita itu kepada orang yang maklum ataupun yang uh, mahir pada bidang itu. Ni kita cerita je wala kullu ma yuqalu yunshar dan tidak semua yang boleh diperkatakan tu kita sebar semua nak sebar yang kita tahu semua nak cakap kan yang kita boleh cakap kita nak sebar tak tak semua macam tu ya wala kullu ma yunshar yuslihu dan tak semua benda yang disebarkan itu baik Baik, walaupun betul tapi kita sebar mungkin dia akan memburukkan lagi keadaan. Maka di sini uh, antara antara benda besar juga diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu cuba belajar menahan maklumat. Jangan semua semua tu bocor ya. Temarai. Mak itu menunjukkan tidak ada kekuatan hati. Pakar-pakar psikologi melihat ada dua benda besar berdasarkan kepada amalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang ini dikira kuat. Dua benda ini menunjukkan orang tu kuat. Tak kisahlah dia tempang ke, dia kurus ke. Tapi ini orang yang paling kuat sekali di dunia. Siapa? nombor satu, orang yang dapat jaga mulut dia. Maklumat tak bocor. Dia kuat menyimpan rahsia. Sebab Rasulullah kata istau istainu nie yeah, a uh, fi umurikum bil kitman. Mintalah bantuan ya yeah, pada urusan kamu dengan apa? Dengan kamu merahsiakan maklumat kamu. Kamu akan kuat. Makna Orang yang memegang rahsia Yang tidak membocorkan Itu adalah antara orang yang paling kuat Dan yang keduanya Dikatakan Orang yang paling kuat sekali di dunia ni Ialah orang yang dapat tahan perut dia Dua yang ditahan dia Perut orang yang kuat berpuasa, Yang boleh berlapar Sepertimana tentera-tentera Al-Qassam Yang boleh bersahur dengan sebelah biji uh, Tomato Berbuka dengan sebelah biji lagi Sebelah biji kurma Untuk mereka boleh bertahan dalam situasi orang Dua orang, dua orang ni bila tergabung Dia seorang yang hebat dan kuat Yang boleh jaga mulut dan boleh jaga perut Ini dari segi psikologi kekuatan seorang tentera, tentera. Dua orang ni dia dikatakan orang yang paling kuat dan Rasulullah SAW sangat menitik beratkan pada dua perkara ni. Orang yang boleh tahan perutnya, ya, yang selalu berpuasa dan orang yang boleh tahan mulutnya, dia tidak senang-senang nak menyebar berita. Kemudian Allah sebut dalam penutup ayat ini walaula kalaulah tidak ada kurnia Allah alaikum ke atas kamu orang beriman wa rahmatuh dan rahmatnya lattaba'tum asyaitan nescaya kamu akan ikut syaitan syaitan dalam ayat ni yang syaitan nak ialah berita yang dapat semua disebar semua maklumat yang kita dapat semua kita cakap semua yang kita boleh cakap kita sebar tetapi hasil dia tak semua yang kita sebar tu elok. Ha. Jadi, di ayat ini, sungguh mengajar kita menyelidik berita dan simpan maklumat. Tak semua benda kita cerita. Mungkin dia akan jadi buruk, memburukkan keadaan. Kalaulah tidak ada kurnia Allah dan rahmatnya, nasihatkan kamu ikut cara syaitan ini. Maknanya, kalau kita dapat menahan mulut kita, daripada memperkatakan semua maklumat kita itu merupakan satu kurnia Allah Ta'ala okay? Ha. masalah ni yang baik tak nak cerita yang kena baik yang Rasulullah kata baliu anni walau ayah sampaikan kepada aku walaupun satu ayat makna perintah-perintah Allah yang tu dia tak nak cerita ini cuma cerita-cerita cerita-cerita yang tak tentu hala lagi jadi maknanya rahmat Allah apabila menyebelahi kita dan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala bila menyebelahi kita baru kita dapat jaga mulut kita. Ha. Nah, saya kamu akan ikut syaitan. Kalaulah Allah tidak merahmati kamu illa qalila melainkan sedikit sahaja satu golongan yang dikatakan dia boleh simpan rahsia. Dia tak suka sebar cerita dia tak suka forward maklumat ya ha, sebab nak forward maklumat ni semua jadi huru-hara -huru, sebab itu dibuat satu akta komunikasi masalah dia sebab kita tak boleh nak percaya politik masa dia jadi pembangkang dia buat benda yang sama maka dia jadi kerajaan dia buat polisi yang tak boleh pula nah, nanti bila terbalik sama jadi susah nak pegang sama-sama <laughs> buat dia tak bagi buat, bila dia berkuasa, dia tak bagi buat. Bila dia tak berkuasa, dia buat. Nanti sama je, pusingan macam tu. Yang lebih penting di dalam ni ialah pendirian orang beriman. Yang sepatutnya, dia tidak mudah. Semua maklumat itu bocor. Sebab itu dalam, orang katalah, dalam ilmu perisikan, bila nak menguasai maklumat-maklumat sebuah negara, saya adalah dengar satu kursus tentang uh, perkara ini daripada apa ni kepimpinan-kepimpinan uh, Palestin macam mana dia nak dapat berita sebab dia kena mengikut dia kata pengat, apa ni mengikut berita kena 24 jam dia kata 80% berita daripada perisikan adalah daripada surat khabar yang orang buat apa ni bercakap di media sosial. Itu semua benda-benda yang bocor, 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 bocor. Boleh dengar, boleh dengar dan di situ ada benda-benda maklumat-maklumat yang yang uh, terbocor. Jadi 80% ialah tengok berita, tengok perkembangan, tengok komen orang, situ, situ maklumat tu banyak. Dan di sinilah kelemahan kebanyakan orang. Sebab dia, apa sahaja maklumat yang dia dapat, dia sebar Sedangkan Rasulullah SAW kata Nak berjaya di dalam urusan agama kita ini Salah satu dia ialah dengan berahsia Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh É isso